دو قلو ساتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, dalam ayat keempat kelima ni, sekali lagi saya bacakan untuk tuan-tuan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ahlakna min qaryatin illa walaha kitabum ma'lum. Ma, ma tasbiqu min ummatin ajalaha Wama yasta'khirun dan tiadalah kami minasakan penduduk satu negeri pun melainkan ada baginya ketentuan masa yang telah ditetapkan tidak ada satu umat pun yang dapat mendahului ajalnya dan tidak pula dapat mengundurkannya jadi Allah berfirman mengingatkan bahawa dia tidak akan minasakan satu tempat kecuali setelah ada alasan yang nyata dan memang ajalnya telah tiba sesuai dengan ketapan kebiasaan ilmunya Allah SWT Allah tidak akan menunda kehancuran satu umat yang sudah ditetapkan dan tidak pula mereka boleh mendahului masa ajal untuk kelangsungan hidup mereka dan ini yang terjadi kepada kaum Quraisy apabila mereka ingkar dan mereka kalah dengan kekalahan yang amat memalukan dalam perang badar sebagai contohnya dan begitu juga siri peperangan yang diharungi oleh Nabi Muhammad SAW bersama dengan umat Islam Marina selepas itu menariknya kalau kita lihat di sini tadi ayat ni mengandungi satu ancaman bahawa kelak mereka akan menyesal dalam ayat yang lalu menceritakan bahawa orang kafir ni akan menyesal penyesalan yang akan dizahirkan dalam neraka nanti bila melihat orang beriman memasuki syurga dan sebagaimana kebiasaan kaum musyrikin ni bila diancam selalu mereka akan berkata dengan tujuan untuk mengejek mata hadhal wa'ad bila akan datang ancaman itu ataupun cepatkan datang kehadirannya yang pernah kita pelajari sebelum ni jadi ayat ini mengingatkan bahawa semua pihak ada waktu jadual ketetapan Allah untuk mereka kan itu bila waktu yang ditetapkan Allah telah tiba maka kami pasti akan menjatuhkan seksa dan tidak akan ditangguhkan ataupun dipercepatkan kerana itu merupakan sunnah kami kami tak akan minasakan satu negeri pun bersama dengan penduduknya melainkan setelah sampai ketentuannya ni lagi sekali bulan perkataan kitab tapi merhatikan penggunaan kitab di sini tak sama dengan penggunaan yang awal daripada surah yang telah kita tafsirkan kitab dan juga Quran mubin sebelum ni sekarang kitab yang dimaksudkan di sini adalah satu yang bersifat kataba maktub iaitu satu kadar waktu yang telah pun ditetapkan oleh Allah SWT illa walaha kitabun ma'lum maknanya ajalun ma'lum ini satu benda yang telah ditetapkan oleh Allah waktu yang ditetapkan untuk satu negara itu satu daerah itu kata Syed Qutub dalam tahsinnya fi zilal Al-Quran dianugerahkan oleh Allah kepada mereka agar mereka ni menggunakannya untuk beramal dan taat pada perintah yang ditentukan untuk mereka mengikuti Nabi-Nabi yang diutuskan kepada mereka bila penduduk negeri itu beriman berbuat kebajikan melaksanakan amal ma'ruf naik mungkar laku adil maka Allah akan memperpanjangkan usia mereka sampai mereka ini menyimpang ataupun prinsip-prinsip yang ada itu telah pun dikompromiskan tidak lagi mereka mengikutinya maka pada ketika itulah ajal sesuatu umat itu akan tiba baik maksud ajal di sini maksudnya satu kemusnahan ke kelemahan ke ataupun satu apa yang boleh kita namakan kekalahan ke ataupun tekanan dan juga pendasan orang terhadapnya ke selagi mereka pegang pada Islam seperti kata Sina Umar Khattab radhiyallahu an Nahnu qauman a'zanalahu bil Islam kami ini umat yang Allah muliakan dengan Islam wa Islam adzallana Allah bih apabila kita mengambil satu pendekatan selain daripada Islam tetapkan maka Allah akan hina kita maka itulah yang berlaku kepada rata-rata umat Islam di dunia pada hari ini mereka mungkin melukut tepi gantang jadi hamba di negara sendiri kenapa? kerana mereka meninggalkan Islam jadi saya kutub mengatakan bahawa ada banyak umat yang tidak beriman yang tidak buat kebajikan tidak juga berlaku adil namun demikian mereka masih kaya kuat dapat bertahan apa yang dikatakan itu tulis Syed Kutub ni tidaklah benar kerana pasti ketika itu masih lagi ada umat yang bertahan umat itu bertahan dengan kebaikan walaupun hanya dalam bentuk pembangunan material di bumi ataupun kebaikan dalam bentuk keadilan sempit yang mereka pelakukan di tengah masyarakat ataupun kebajikan material dan ihsan yang terbatas dan atas dasar adanya beberapa kebaikan itulah mereka dapat hidup sampai kebaikan itu habis akhirnya mereka pun mencapai kesudahan yang pasti jadi kalau kita gambarkan kata si Kutub ni seolah-olah menunjukkan ada negara-negara nanti kita kata eh negara itu bukan negara Islam pun tapi mereka hidup aman makmur kaya raya, kemewahan dan sebagainya yang sebenarnya kerana mereka walaupun bukan negara umat Islam tapi mereka mengamalkan dasar-dasar dan prinsip-prinsip yang dibawa oleh Islam keadilannya hak orang-orang miskinnya, hak orang tertindasnya, tidak ada siapa yang duduk di atas undang-undangnya, maka itu yang menyebabkan rahmat Allah tercurah kepada mereka. Berbanding dengan negara rumah Islam, yang merasakan diri mereka itu Islam, madai setakat itu, tapi pengamalannya tidak ke mana, ke laut, maka keadilan yang tidak ditegakkan akan menempa kemurkaan dan kehancuran. Inilah merupakan sunatullah. Ayat ini kalau kita lihat, satu peringatan tegas kepada penduduk Mekah, bahawa ajal mereka dan juga hancurnya mereka itu waktunya sudah hampir tiba apabila mereka terus menekan, menindas dan juga melawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini satu peringatan yang Allah tujukan kepada mereka. Ada satu kajian tuan-tuan dan puan sekalian, apa yang menariknya Mekah ini sebenarnya. Jadi dalam Quran mengatakan wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Begitulah kami jadikan kamu umat yang wasat. Wasat ni makna wasatiyah tidak tafrid dan tidak ifrat. Sebagai contohnya, kaum Kristian mengatakan bahawa Nabi Isa itu merupakan anak Tuhan. Kaum Yahudi mengatakan itu merupakan anak zina. Umat Islam datang sebagai orang pertengahan untuk mengatakan Nabi Isa merupakan hamba Allah yang diutuskan olehnya. Dia bukannya Tuhan. Dia merupakan seorang hamba Allah, Rasulullah, Nabiul Azmi, dan dia lahir dengan ketetapan Allah SWT sebagaimana Allah telah menjadikan Nabi Adam lebih hebat daripada itu tidak ada ayah tidak ada ibu maka Allah juga berkuasa untuk menjadikan seorang nabinya dari seorang wanita dan tidak mempunyai suami maka itu kata orang beriman wasat yang dimaksudkan ini adalah pertengahan sebagai kaitan yang saya nak beritahu kepada tuan-tuan bahawa menariknya bicara tentang Mekah ni penduduk Quraisy ni logiknya tuan-tuan dengar apa yang saya nyatakan di sini kalau kita nak menyampaikan pesan ke satu tempat agak-agak mana kita pergi kat tengah ke atau kat tepi tentulah kat tengah kan kat tengah tu akan sampai suara kita ke belakangan dan juga belakang kita akan pilih tempat yang paling mudah beriubawa dan juga kemampuan kita untuk menarik perhatian di bahagian tengah itu berarti semua orang dapat melihat daripada semua sudut dapat melihat orang duduk kat tengah itu logiknya lah bila saya sebutkan di sudut geografi yang dimaksudkan dalam Quran ni tadi kami menjadikan kamu umat yang pertengahan umatan wasata kedudukan negara Hijaz itu negara Saudi itu Mekah Madinah Azir khususnya memang terletak di tengah-tengah muka bumi timur dan juga barat dan juga lagi ayat ini sebagai amaran kepada kaum Mekah yang engkar ikut Nabi mereka Muhammad SAW padahal Nabi diutuskan di kalangan mereka ketika Nabi diutuskan abad ke-6 Masih ini ada dua kuasa besar dunia paksi dunia pada masa itu yang pertama Parsi mereka ni menyebah api dengan ajaran Mazdak, dan mereka ni memberikan syiar mereka dalam hidup polisi adalah kebebasan seksual ha, sampai main pun boleh menjadi milik mereka bersama la illallah ta'ala billahi alali azim itu disebut oleh Hasan Ali An-Nadwi dalam bukunya Nasirah Nabawiyah yang kedua bangsa Rom yang merupakan paksi pada masa itu telah kita bincangkan nazura Rom yang lalu bangsa Rom ni mendakwa mereka beragama Nasara tapi masih lagi dipengaruhi oleh budaya zaman pagan dulu yang memperkuasa ibunya sendiri dan membakar habis kotanya. Ni kita baca dan kisah-kisah dikemukakan. Tak ada siapa pun boleh menafikan kebenaran sejarah ini. Inilah yang dipegang oleh bangsa Rom yang mendakwa mereka ikut Kristian padahal tidak. Bahkan perayaan hari Natal itu pun sebenarnya bukan hari kelahiran Nabi Isa kerana dalam Bible sendiri pun menyatakan kelahiran Nabi Isa itu pada musim panas dan kita baca dalam surah Maryam bagaimana Nabi Isa kelahirannya ibunya disuruh untuk menggagalkan pokok kurma wa huzi ilaiki bijid innakhla tu rutaban janiyah disuruh menggagalkan pokok kurma pokok kurma itu buahnya pada musim panas Maka kembali kepada hakikat apa yang istimewanya Mekah di sudut logik akal ni tadi. Kerana dia berada di pertengahan bumi. Dan ketika itu, dua kuasa besar ini sentiasa merebut daerah untuk mereka perluaskan. Telah kita bincangkan Zulah Rum lalu. Jadi walaupun dapat juga kita baca kisah Abraha bersama dengan tentera bergajah yang diasaskan olehnya yang cuba untuk menyerang Kaabah, menyerang Mekah untuk mengalihkan pusat perdagangan orang Arab pada masa itu supaya pergi ke Yaman. Begitu juga kita baca kisah Osman bin Huairith seorang yang datang daripada Rome yang punya peranan tertentu menundukkan orang, -orang Arab di situ supaya ikut kepada Rome. Jadi kembali kita kepada hakikat ini logik akal yang menepati hakikat sebenar kehidupan bersyariah dalam Islam ini kalau kita perhatikan mengapa Mekah ini menjadi tempat tumpuan yang penting dan ayat ini juga memberi amaran kepada mereka supaya mereka lekas-lekas beriman kepada Nabi sebelum datangnya azab apabila mereka ingkar itu Ini kalau anak-anak kita tanya kenapa Mekah menjadi pusat awal kepada perkembangan ataupun pengembangan Islam pada masa akhir zaman dibawa Nabi SAW di kalangan Arab bayangkanlah tuan-tuan kalau lah putusan Nabi akhir zaman datang daripada bangsa Rom ataupun Empire Rom ataupun Empire Parsi yang keyakinannya pada masa itu bertentangan dengan tauhid. Di Hijaz ni, di sebenarnya tanah Arab ni belum ada satu kuasa yang berpusat kelompok-kelompok Arab yang ada kat situ sejasa bergaduh satu sama lain Mekah ni memanglah pusat perdagangan ramai orang datang untuk berdagang untuk menyampaikan syek-syek in indah di Sungukar sebagai contohnya dibuat mu'alakat syek-syek in indah itu ditulis dengan tinta daripada emas digantungkan di Kaabah ini memang merupakan tempat yang aman walaupun orang Arab ni sifatnya berkelahi satu sama lain tapi bila sampai ke Mekah ini seolah semua itu digugurkan maka menjadi tumpuan utamanya adalah untuk memperdagangkan hasil dagangan masing-masing berkenal-kenalan menjalin usaha sama dan sebagainya satu lagi faktor yang mendukung Mekah ni bahawa di Mekah belum banyak peradaban pada masa itu bahkan penduduk Mekah ni belum mengenal budaya ataupun satu sifat namanya nifak mereka ni kalau nak satu perkara mereka betul terang saja tak ada nifak berbeza daripada kuasa-kuasa seperti Parsi dan juga Rom berapa di kalangan anak beranak yang membunuh pemimpin yang mana itu sifat nifak lah di Mekah tidak ada memang orang Mekah nikah sekepala dan suka ber berdebat tapi penduduk Mekah ni sangat kuat pendiriannya kepada apa mereka pegang mereka mempunyai prinsip sebab itu kalau kita dapat lihat contoh-contoh para sahabat yang kisahnya kita baca macam kisah Ammar bin Yasir nanti ada peluang kita masuk surah An-Nahl surah Lebah yang menceritakan bagaimana turunnya ayat ila man ukri mutmainun bil iman banyak lagi contoh macam bila birabah khabab bin al-arat ini adalah contoh yang menunjukkan betapa pendidikan ataupun pengalaman kehidupan dekat Mekah itu menjadikan umat ini masyarakat di sini tak kira siapa mereka sama ada orang Arab atau bukan Arab mempunyai prinsip dalam kehidupan kemudian kita lihat pula saja saya bawa topik ini tuan tuan tahu kenapa penumpuan kepada Mekah kenapa ayat ini peringatan kepada penumpuk Mekah apa istimewanya Mekah kerana di Mekah ni ada golongan Quraisy supaya Allah turunkan surah yang khusus dinamakan dengan nama mereka li'ila fi Quraisy ni satu umat satu bangsa walau bilangannya tidaklah ramai mana penduduk Quraisy ni tapi mereka sangat berpengaruh bahasa dan juga dialeknya ni sangat indah suku Quraisy ni memiliki dua keluarga besar kalau kita perhatikan yang pertama Bani Hashim yang kedua Bani Umayyah kedua keluarga besar ni walaupun dari satu keturunan tapi memiliki banyak perbezaan baik sebelum ataupun sesudah kedatangan Islam saya dah cerita pada dalam kuliah surah Luqman yang lalu ada seorang bernama Atab bin Usair radhiyallahu anhu daripada Bani Umayyah yang telah dipilih oleh Nabi untuk menjadi pemimpin di Mekah selepas pembukaan kota Mekah itu dan keadaan masih muda lagi lelaki ni dalam usia belasan tahun mungkin 18 mungkin 20 tahun sedangkan di Mekah tu adalah ramai tokoh bagi menunjukkan bahawa kepimpinan di kalangan Bani Umayyah dan juga bani hashim ni sangat dipatuhi dalam pemerintahan kota mekah. Jadi kalau kita perhatikan dua keluarga besar ni, bani hashim ataupun bani umayyah, ni keluarga bani hashim ni terkenal dengan kegagahan, sifat kepemurahan dan kuat beragama. Sementara keluarga bani umayyah pula merupakan ahli politik yang mempunyai kemahiran tertentu di sudut politiknya dan memiliki cita-cita besar, mereka merupakan orang yang ambitious tapi di sudut kekuatannya tidak sama macam bani hashim. Jadi dapat kita lihat dalam pemilihan oleh Allah SWT Allah telah milih keluarga daripada Bani Hashim itu Nabi kita Muhammad SAW bukan saja kerana kegagahannya dan juga kewibawaannya begitu juga kerana sifat al-hilmu yang ada padanya iaitu budi pekertinya yang mulia kemudian kita akan lihat peringatan yang Allah kemukakan dalam kumpulan ayat ini adalah mengingatkan kepada penduduk Mekah dengan nikmat yang diberikan yang dicurahkan kepada mereka pemilihan Nabi ini kepada mereka dan tempat ini menjadi pilihan orang untuk datang berdagang penumpuan yang ada kamu nikmat-nikmat ini kamu tidak syukuri Apakah kamu mesti untuk menerima azab yang bakal dikenakan hukuman yang dikenakan insyaallah nanti kita akan lihat dalam ayat-ayat berikutnya bagaimana hukuman-hukuman dikenakan kepada umat yang terdahulu wallahu alam wasallallahu ala Sayyidina muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh